Suruh adik kemas tadi. Kenapa kakak biarkan permainan rata? rata Susahlah adik nak kemas ni. Permainan? Mana pula permainan? Bukan. Ini teknologi terkini. Teknologi terkini? Ya. Boleh sapu sampah, sampah sendiri. Kita tak payah sapu dah. Boleh sapu saja. sampah? Ya. Wah, macam tu kakak tunjuk saya macam mana? Boleh. Ha, mari duduk sini. Hmm. Kita tak payah susah-susah sapu. Sekarang hmm. dia yang buat. Oh, yakah? ya ke? Ya. Adilah. Ih, eh, bergeraklah bergerak sendiri. Kakak. Kita tak payah susah-susah. Kita duduk hmm. sini. Okey. Kita duduk saja je. Hmm. Eh, apa tu kakak? Boleh minum kopi. Ni pun boleh blender kat rumah saja. Wah, hebatnya teknologi sekarang. Hmm. hmm. TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan semua yang sedang menonton rancangan Didik TV KPM pada hari ini. Slot kita ialah tahap 2 dan hari ini mata pelajaran kita reka bentuk dan teknologi. Wah, menarik bukan? Bila kita fikir pasal reka bentuk ni mesti fikir kreativiti dan inovasi. Ah, nak tahu lebih lanjut? Jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. kakak semua dah lihatkan profil guru kita pada hari ini. Jom kita berkenalan dengan beliau iaitu Cikgu Suhaila binti Jumaat. Assalamualaikum Cikgu. Assalam. sihat Cikgu. Sangat sihat Cikgu. Hmm. Sangat ceria Cikgu pada hari ini. Dan kita serasi lah ya, nampaknya. Memang. Serasi bersama. Macam janji ya. pula kan. Ah. <laughs> Cikgu, saya juga nak perkenalkan dalam studio kita ada bersama ialah Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman selaku juru bahasa isyarat kita pada hari ini dari Sekolah SK Pendidikan Khas Selangor alam Selangor Assalamualaikum cikgu apa khabar hmm. Alhamdulillah. Baiklah, Cikgu hmm. Um, Seperti yang saya nyatakan tadi, mata pelajaran kita reka bentuk dan teknologi. Yeah. Tetapi apakah topik yang kita akan uh, belajar lebih lanjut pada hari ini, Cikgu? Okey, Hari ini sebenarnya kita fokus pada pengenalan kepada teknologi dan hmm. kita dah nak masuk kepada projek aplikasi teknologi. Oh, aplikasi. Uh, bagaimana kita aplikasi teknologi itu dalam kita punya produk nanti. Mm -hmm. Tapi Syafiqah tahu tak apa sebenarnya mm -hmm. maksud teknologi ini? Uh, saya mungkin pernah dengar tapi mungkin tak berapa jelas. Perlukan Cikgu Sohaila tolong. Uh, biasanya uh, orang kita orang awam biasanya fikir teknologi ni mesti berkaitan dengan komputer saja. Ah ha, tapi sebenarnya teknologi ni ialah pengetahuan sains hmm. okey ha, yang kita aplikasikan untuk mereka cipta ataupun mereka bentuk ha, sesuatu produk tak kisahlah produk ataupun servis ataupun bahan alatan ke okey untuk memudahkan kerja manusia. Ah ha, tu tujuan teknologi sebenarnya. Tu maksud teknologi. Ah ha. kalau yang yang baru dengar ah ha, hari ni kita dah tahu. Okey, baiklah maksudnya baguslah ada teknologi ni kan cikgu ha, betul. membantu kita memudahkan kerja kita seperti hmm. saya tadi yang yeah. susah-susah menyapu dah berpeluh ni yeah. ha, tujuannya memang hmm. untuk memudahkan kerja jadi kita tak perlu susah-susah nak sapu sampah, nak kena ada penyodok lagi hmm. okay, yang sekarang ni dia dah terus uh, jadi penyodok hampa gas dan penyodok hampa gas pun ada teknologi lagi, dia boleh gerak sini, kita tekan remote saja dia gerak sahaja wow. ha, guna alat kawalan, kawalan jauh kan kita boleh kawalan jauh, kita boleh duduk uh, macam tadi ni, hmm. kita minum kopi pun boleh saja kita oh. tekan okey kalau biasa pengisar kita kena kisar tempat lain and then pindahkan kan betul ini tak yang ini memang kita terus kisar saja jadi kita hmm. boleh terus minum wah cikgu ha, masuklah dalam bukan? bekas yang sama oh. ha jadi buka saja kita boleh terus minum. ni jadi bekas. Wah, menarik ha, Ini pun teknologi cikgu. juga. Mm -mm, maksudnya mm. biji-biji kopi itu pun terus boleh letak yeah, boleh dan dalam letak ini. air. Cuma dia bergantung pada pengisar tersebut. Kalau kasar, mungkin pengisar itu kena besar. Lah. Mm. Okay, mm. Ah, macam Syafika boleh tengok di atas ni pun, kita ada pelbagai hasil teknologi. Ya, cikgu. Ha. Dan saya pasti kita nak kupas lebih lanjut. Kita nak tahu dan belajar lebih lanjut tentang mata pelajaran. Mm. Dan juga tajuk kita, Jom Melaka Produk pada yeah. hari ini. Tetapi sebelum itu, kita berehat sebentar ya, rakan-rakan dan kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Kembalinya ke slot tahap dua pada hari ini dan mata pelajaran kita Reka Bentuk dan Teknologi. Ha, Kak Shafika nak tanya rakan-rakan semua, dalam banyak-banyak bunga, bunga manakah yang rakan-rakan semua pilih? Kalau Kak Shafika, Kak Shafika pilih bunga ni dan juga bunga di sebelah Kak Shafika, Cikgu Suhaila. Hmm, padahal bunga ni lebih cantik daripada saya. <laughs> Cikgu, bila cakap pasal bunga ni ha? kan? Bunga yang saya pegang ni Hmm, menarik. Nampak macam keropok tapi tak boleh dimakan. Ah, tak boleh, jangan makan. Tak boleh, bahaya. <laughs> Okey. Oh, itu ialah kan. sebenarnya Shafika. Kalau hmm. Shafika nak tahu, itu ialah salah satu contoh teknologi baharu. Hmm. Kita gunakan pen 3D. Ah, jadi murid-murid, hmm. okay? ataupun sesiapa saja boleh cuba buat sebenarnya di rumah. okay? Wow. ah contoh pen 3D ya ada dekat sini. Hmm. Okey, ah, ini pen 3D dia. Okey ah jadi kita gunakan filamen okey yang ini okay. kita panggil yang warna-warni ni kita gunakan filamen kita panggil sebagai filamen okey filamen okay. ni akan dimasukkan dalam pen 3D ni ataupun mm -hmm. pen 3 dimensi lah okey yang ini sumber kuasa dia okey ah plug 3 pin ni okey jadi kita cucuk pada dia di sini mm -hmm. ah so nanti kita akan gunakanlah Wah, cikgu boleh tak tunjukkan sedikit filamin tu? Okey, ah filamin. Okey, filamin okay, ni banyak sebenarnya warna yang tu. ini beberapa warna lah. Contoh hmm. sebenarnya ada macam-macam warna, warna-warni. Okey, kalau Syafiqah boleh tengok pun tadi dekat depan ni pun ada. Okey, ada macam-macam warna. Okey, yang ini contoh ada warna merah jambu, ada warna ah. hitam. Okey, kita ada warna ungu. Oh. Okey, ungu sama macam kita punya baju kan? Okey, hmm. kita ada warna merah, kita ada warna kuning. Sebenarnya banyak lagi warna yang kita ada dalam filamen oh, ni okey bergantung okay. pada hasil produk kita kita nak warna apa ha uh, macam Syafiqah uh. boleh tengok kat depan ni pun ada macam-macam warna ha oh, ni semua hasil murid saya cantiknya murid-murid ha. kita buat ya yeah, jadi uh, Syafiqah pun rasa teruja kan Betul? jadi untuk hari ni sebelum kita buat projek saya suka ingatkan murid murid memang dalam rekabentuk dan teknologi sebelum kita buat projek memang kita kena buat lakaran kenapa hmm. lakaran tu ialah kita punya sumber idea bagaimana kita hasilkan idea Lahirkan idea kita dalam bentuk lakaran. Okay. Jadi orang boleh tengok dan kita senang rujuk untuk buat produk nanti. Ah, tak adalah kita ah. Um, ah, menyatakan dengan kita, idea kita secara lisan yeah. saja. Jadi orang tak nampak hasil dia macam mana. Hmm. Ha, jadi dalam lakaran, okay kita pun nanya untuk kegunaan kita juga. Yeah. Okay, bila kita dah buat lakaran, okay kita akan tengok. Okay, hasil ni sesuai ataupun tidak. Okay. Ah, okay. Jadi untuk hari ini, okay untuk projek kita hari ini kita akan hmm. buat projek uh, gelang kunci. Okay macam uh, Syafiqah boleh lihat kat sini. Ini uh -huh. semua hasil uh, pen 3D atau pun 3 dimensi. Okay. Jadi kita akan buat gelang kunci ataupun keychain. Ah ha, menggunakan pen 3D. Okey, okay. okay. Baiklah, cikgu menarik. Ah ha, jadi hmm? okey kita ada tema juga. Okey kita boleh tetapkan tema ataupun murid boleh uh, terbuka. Okey macam contoh tema okey hari ini saya rasa uh, kita buat gelang kunci bentuk makanan. Ha sebab okay. hari ini. Cikgu, dah makan belum? Ah, beli, ah dah makan. Tapi ha. saya ingat apa yang saya makan pagi tadi iaitu um, roti bakar. Ah, boleh. Mm. Kita, boleh. Kita lahirkan idea kita dalam bentuk lakaran. Okey, okay. boleh Cikgu. Apa saja yang tema makanan kita nak buat dalam bentuk uh, gelang kunci? Mm -hmm. Kita lahirkan dalam lakaran. Okey. Ah, Baiklah, boleh buat. Saya pun buat satu. Okay. Ha, nanti kita pilih yang mana yang okey. Wah, wow, <laughs> macam tu. Okey. Cikgu, apakah antara uh, Uh, ciri yang hmm. perlu ada pada lakaran kita. Perlu ke ada mungkin uh, label ke? Macam mana tu Cik oh, cikgu? Oh, okey betul. Sebenarnya lakaran yang wajib ialah kita kena ada label. Kenapa ada label? Sebab di situlah label hmm. tu maklumat yang orang nak tahu apa yang kita buat pada lakaran. Oh. Ha, jadi maklumat tu yang memberitahu okay, apa hmm. yang kita lakar sebenarnya. Okey. Ah, ha, okey, jadi baru orang faham. Kalau tak, okey, contohlah kita kita lakar, uh -huh. orang tak faham apa yang kita lakar jika kita tidak label. Hmm. Lagi satu Syafika, bila ya. kita label, kita tahu, okey, berapa saiz kita punya hasil produk. Wow. Ah, ha, di situ nanti kita akan analisis, okey, sesuai okay. ataupun tidak hasil produk kita ni saiz begini. Ah, ha, jadi orang pun faham. Okey, orang dapat gambarkan ke okay, berapa besar dia. Okey. Ah. Ha, berapa saiz dia yang sebenar. Lakaran tak semestinya um, uh, bahan tersebut uh, besar saiz kertas kita kan yeah, cukup ada lagi besar kan uh, perlu diingatkan kadang-kadang murid ni okay mm -hmm. dia ukur sama saiz macam kita yang asal kan mm -hmm. okay, sebenarnya lakaran ni hanyalah gambaran idea oh. Okay, jadi tak semestinya kena lakar tu ikut saiz yang sebenar cuma kita kena uh, labelkan lakaran tersebut supaya orang faham oh ini saiz dia Ah, oh. ha, bukan maksudnya kita buat. Okey, saiz dia itulah saiz yang sebenar. Jadi nanti kita buat saiz ikut uh, pada kertas tersebut. Oh, jadi kan ha. cikgu tidak sebarangan nak lukisan lakaran. Yeah, je yang kita buat okay. Ada dia panduan ya, cikgu. Ya yeah, betul. Sebab kita nak lakar uh -huh. supaya orang faham produk kita ni untuk yeah. apa. Hmm. Ah, ha, jadi dan apa yang kita lakar sebenarnya supaya orang uh, tahu kita lakar apa sebenarnya dalam gambar ni. Okey, cikgu. Ha. Saya macam dah siap cikgu. Oh cepatnya. Hmm, sebab Syafika. saya semangat nak tengok. Okey sebab oh iyalah sebab Shafika ada idea. Dia ha -ha. makan apa pagi tadi kan. Betul? Jadi dia teringat, dia terus lakar ya. Hmm. Ha saya terfikir-fikir nak makan ni lah kentang hmm. goreng. Kentang Jadi, goreng? Ya, macam sedap pula. Jadi saya buatlah kentang goreng ni. Oh okey. Ha. Saya <laughs> belum tengok lagi tak cikgu tapi mm -mm. untuk rakan-rakan saya di rumah saya nak tunjuk sedikit lah. Ah boleh. Ha ini Biar dia lakaran kat Shafika. <laughs> Cantik tak? <laughs> Cantik ke tak? Ah. Syafiqah makan roti bakar ah. ke pagi tadi? Betul, saya tampal dengan telur sekali. Oh, okey. Ha, okay. oh, Syafiqah, cantiknya. Memang menyelerakan, menyelerakan. Hmm. Ha. Okey. Cikgu, menye... um, kita perlu ada uh, macam kita kata tajuk ke kat atas ni kalau kita buat lakaran? Okey, uh, tak semestinya tajuk. Okay. Uh, tajuk tu supaya kita label okay, lakaran yang pertama, lakaran yang sebab kadang-kadang idea kita bukannya satu saja Syafiqah. Mm -hmm. Idea ada banyak. Jadi, uh, label uh, pada tajuk tersebut, kita tahu, oh, ni lakaran yang pertama. Ni lakaran yang kedua. Ni idea pertama, ni idea kedua. Ah, oh. uh, Itu sebenarnya. Okay. Dan juga label label ni yang kita bagi tahu supaya dia aa, nampaklah okey ni apa yang kita hmm. lakar ni hmm. ni apa okey boleh tambah juga untuk warna okey contoh hmm. kentang goreng okey boleh label siap-siap warna kuning oh okey boleh label siap-siap okey kotak kentang warna apa warna merah ha macam ni saya lapar kan okey akan oh. kentang goreng saya teringin okey kita juga. lakarlah kan okey disebabkan kita gunakan gelang kunci jadi pastikan ada gelang kunci lah, okey contoh yeah. gelang kunci ni yang ni lah takut hmm. ada murid yang tak pernah tengok gelang kunci tu macam mana okay, Ini inilah gelang kunci ke okay, ah, kitchen lah yang kita biasa gunakan. Okey ni gelang kunci ah, kita lakar di dalam ni. Bagaimana kita nak letak penyangkut tersebut? Baiklah ha. Cikgu, bila saya um, uh, lihat filemen di sebelah Cikgu mm -hmm. kan. Cikgu sebutkan warna-warni tapi yeah. kalau gambar kita contoh ni tak ada label warna tersebut, mm -hmm. bolehkah kita melorek dengan warna? Ah okey, soalan ha. yang bagus. Okay, murid saya pun selalu tanya. Okey, mm -hmm. kita boleh dua cara. Sama ada nak gunakan label, okey label. Warna merah, tulis warna merah warna kuning tulis warna kuning hmm. ataupun nak warna terus pun boleh lagi senang faham maksudnya kita tengok okay, warna merah okey dah tahu dah ni memang warna merah Sebab pada lakaran tersebut dah ada warna merah ha contoh kalau murid ni okay dia kata kuning dia nak warna terus kuning boleh tak ada masalah Okay, okay. lebih faham lebih cepat dia nak buat produk sebab dia lebih nampak. Betul cikgu. Maksudnya rakan-rakan kita bolehlah menggunakan pensel hmm. warna di rumah yeah, untuk okay. melengkapkan lakaran Lengkap. anda. Baiklah cikgu bagi lakaran yang saya telah lakarkan ini. Mm -hmm boleh tak Cik, saya dapatkan sedikit uh, ulasan ataupun uh, Ganjaran uh, untuk lakaran saya? Okey, untuk hmm. lakaran yang ini uh, saya, saya bagi tiga bintang dulu sebab dia memang cantik. Yeah, okay, tapi kita ada langkah yang seterusnya. Uh, langkah yang seterusnya apa? Sebab lakaran king okay, bila kita idea sebenarnya banyak idea Shafiqal. Uh -huh. Jadi daripada idea yang banyak tu kita akan memilih. Yang mana idea yang terbaik dan oh. adakah idea tersebut contoh katalah Shafika nak yang uh, mungkin Shafika buat lakaran yang banyak mm -hmm. okey Shafika terfikir oh nak lakaran yang ini okey katalah Shafika pilih lakarannya ialah roti bakar yeah. okey mungkin Syafika boleh tambah baik lagi roti bakar tu. Mungkin dari segi elemen apa yang Syafika kena tengok? Oh. Ah, ha, kejap lagi kita belajar bagaimana menganalisis lakaran supaya kita buat lakaran yang terbaik untuk produk kita. Baiklah cikgu, ha. kerana betul lah cikgu seolah sebutkan memang kita banyak idea tapi yeah. aa, nak pilih yang mana yang terbaik tu aa, kena tengok macam mana ya selepas ini. Jadi kita akan berehat dulu dan kembali di Didik TV KPM. TV. KP. semua jom masuk ke kelas. Ha kalau rakan-rakan sedang tertanya apa yang kita nak buat pada segmen ini sebenarnya kita punya mata pelajaran reka bentuk dan teknologi dan tajuk kita jom melakar produk. Tetapi kita beri fokus kepada penggunaan pen tiga dimensi uh, yang akan membentuk suatu produk berdasarkan lakaran yang kita telah hasilkan ya. bersama cikgu Suhaila. Hai Shafika, ha. kembali kita ya. Baiklah selepas kita buat lakaran mm -hmm. Shafika. Okey lakaran mm -hmm katalah Syafiqah dalam banyak-banyak lakaran dalam banyak-banyak idea Syafiqah pilih uh, roti bakar ni okey mm -hmm. yang gelang kunci untuk buat bentuk roti bakar ni okey selepas kita dah buat lakaran ni mm -hmm. sebenarnya kita boleh tambah baik lagi okey bagaimana kita nak kena pasti kita nak tambah baik okey contoh saya beri untuk saya punya lakaran lah. okey lakaran saya yang ini okey kita lihat pada jadual ni okey kita panggil sebagai jadual analisis Okey, lakaran dan bagaimana kita nak buat penambahbaikan. Okey, contoh yang pertama, okey, kita nak buat uh, analisis ni mestilah berdasarkan elemen reka bentuk yang murid telah pelajar. Hmm. Uh, kita ada 8 elemen reka bentuk tapi tak semestinya semua tu kita kena aplikasi. Okey, pilih yang mana yang sesuai dengan kita punya produk. Okey, contoh elemen yang pertama ialah rupa. Okey, rupa ni bagaimana rupa hasil kita produklah. Okey, contoh okey, rupa segi 4 tepat. Okey, macam saya punya lakaran ni segi empat tepat lah sebab yeah. bentuk kentang kan. Mm -mm. Okey, jadi kita lihat sesuai ataupun tidak. Okey, sesuai lah mungkin kita rasa senang lah nak buat uh, bentuk segi empat tepat tu. Ah, uh, jadi sesuai, senang, mudah dihasilkan. Okey, yang kedua kita boleh tengok element size. Element size. Okey, element size tu yang saya kata kepentingan kita buat pada ukuran. Okey, ukuran ni label ukuran ni supaya orang tahu saiz dia sesuai ataupun tidak. Okey. Projek kita ialah gelang kunci. Betul Syafiqah? Okey. Saiz dia adakah dia besar? tak cikgu. Ha, so, kecil je. Ya, saiz dia mesti sesuai dengan uh, bahan yang kita nak gantung. Betul. Ha, contoh beg sekolah ke, pen, hmm. bekas pensel ke. Okey, contoh yang saya punya ni, okay, saya buat 8 darab dengan 5 cm. Hmm. Okey, cuba lihat Syafiqah punya ni, adakah sesuai saiz Syafiqa? Saya punya 15 cm dan 10 cm macam agak lah, cikgu. Ah ha, okey, 15 cm ialah saiz uh, pembaris macam pendek yang biasa tu ha, ha. jadi yeah. besar macam ni. Adakah sesuai kita nak buat uh, gelang kunci Shafika? Saya rasa nanti gelang kunci yang jadi um, uh, lebih besar daripada bahagian bahan kan? ya. Ha. Okey, sebab tu gunanya kita analisis. Okey macam Shafika, okey mungkin Shafika kena perbetulkan pada dari segi saiz. Okey, macam saya mungkin saiz tu sesuai. Oh. Okay, 8 cm. Okey, mungkin 10 cm cukup. Uh -huh. Okey, jangan lebih 15, 20 oh, lah teruk. Okey, okey. Okay. Kalau lihat kat sini yang terakhir okey, katalah warna. Okey, penggunaan warna yang terlalu banyak pun dia akan jadi Uh, serabutlah kita punya hasil. Mm -hmm. Okey jadi tak menarik, terlalu banyak warna. Yeah. Okey, uh, jadi kita mungkin kita boleh kurangkan terlalu banyak warna, kita boleh kurangkanlah. Okey, mungkin daripada 5 kita guna 3 ataupun 5 guna 4. Oh. Uh, jadi filamen ni pun kita tak takdalah pembaziran. Mm -hmm. uh, sebab sebut pas pembaziran, lepas kita buat lakaran nanti kita akan tahu pula kos dia berapa kita nak buat produk. Ah oh. uh, okey, okay. sekarang Shafika dah tahu kita dah uh -huh. analisis. Shafika pun dah tahu kelemahan uh, pada Shafika punya lakaran. Mm. Jadi sekarang ni proses kita ialah menambah baik lakaran. Ah ha, jadi jom kita buat lakaran pilihan pula. Okey, ha. baiklah cikgu. Ah ha, cikgu pun dah bagi sedikit ah mungkin idea kepada saya nak penambahbaikkannya macam mana. Hmm. Okey. Okey. Hmm. Uh, tak sebenarnya part dari segi saiz je Shafika. Okey, yeah? mungkin dari segi rupa Okay, Shafika nak tambah baik okay, nak mungkin nak bagi lebih menarik ke. Ah ha. uh, macam tadi mungkin uh, ah rasa macam ish. Uh, bentuk dia terlalu segi empat ke? Uh, mungkin Syafiqah rasa macam ih kurang menarik lah, kurang kreatif hmm. pula hasil dia. Okay, hmm. Jadi Syafiqah boleh ubah sedikit. Ya, Cikgu. Uh, dia bergantung pada kita dan hmm. bergantung pada hasil produk. Sesuai okay. ataupun tidak. Ah, baiklah cikgu. Cikgu saya ada satu pertanyaan ah, ya. Kalau contohnya warna tu terlalu banyak cikgu cakap akan menjadi sedikit serabut kan cikgu. Ya betul. Tetapi kalau warna dia terlalu sedikit atau warna yang pudar-pudar mm -hmm. macam contohnya warna a uh, uh, coklat ataupun mm -hmm. warna hitam kan. Mm -hmm. Adakah boleh uh, kita tambah warna lebih yang lebih uh, kontra di situ oh, okey nak nak tambah menarik kan? Mm. Boleh sebenarnya. Bergantung mm -hmm. pada kita punya kreativiti. Jadi mm -hmm. uh, dia tak tak ada masalah pun warna tu sebenarnya. Okey mm -hmm. Bergantung dari creativity dan juga lakaran kita. Dan mm -hmm. apa produk yang kita nak hasilkan tu? Contohlah memang kita nak buat produk tu ialah kek coklat. Mm -hmm. Okey, dah tentu tentu warna coklat. Mm -hmm. Okey, mungkin hiasan dia hanya buah ceri. Satu oh. warna merah. Ah ha, cukup lah dua warna sahaja. Ah ha, tetap menarik ha, walaupun mm -hmm. sebab orang faham mm -hmm. produk kita tu oh bentuk kek coklat. Ah, ha. kalau contoh kita dah tambah contohlah kita buat warna pelangi dah jadi kek lagi betul tak? Ah betul cik. Dia dah tak jadi kek coklat. Ah hmm, dia bergantung pada produk. Ah tak ada salah pun untuk yang warna. Ah. Oh, cik. Ha. Okay. Kalau macam tu kan cikgu sebab cikgu dah memberi saya idea, uh -huh. saya ada tambah sedikit pada roti bakar saya ni. Ah boleh, tak ada masalah. Ah. Pastikan yang tadi yang yang perlu Syafiqah tambah baik contoh uh -huh. pada elemen saiz kan. Uh -huh. Ya Syafiqah kena ubahlah. Mhm. Ah uh -huh. ha, sebab kalau tak nanti saiz terlalu besar, uh -huh. Okay tak sesuai lah dengan uh, peralatan yang uh, Syafiqah nak gantung kan. Betul cikgu. Ha. Jadi cikgu sebutkan tadi 15 cm tu sebesar pembaris kecil. Ya betul. Jadi kan cikgu saya dah kecilkan sedikit. Boleh tak saya tunjuk di kamera cikgu? Wah, boleh. Untuk rakan-rakan saya tengok. Ah ha, nak, hmm. nak bagi orang nampak kan? Ya. Hmm. Okay, nak cikgu. tahu juga faham ke tak faham betul? orang tengok. <laughs> ha, ini dia cikgu saya punya lakaran pilihan cikgu. Wow, eh macam tidur cikgu je ada gambar rupa, muka eh, tu? <laughs> ada ke? Ada. Oh macam itulah cikgu bila saya fikir pasal creativity, saya berdasarkan contoh dan saya tengok cikgu punya cantik. Oh macam tu. Ha, kalau rakan-rakan perasaan, Kak Shafika tambah sedikit orang kata emoji di situ. Ha ya, emosi pada kita punya hasil produk tu eh. Ya. Tak ya. salah lah. Macam saya pun memang saya tambah emosi supaya dia lebih Menariklah. Betul Aa, cikgu sebab yang ini pun hasil produk kita yang buat. Bukan Aha. semestinya kita nak buat tu memang uh, kentang, uh, kentang goreng memang kentang goreng yang biasa. Si mm. okay, boleh je tambah emosi kat situ, nama pun kartun kan. Okay, macam saya saya ubah. Okey katalah saiz tu, okay, saiz saya tadi ialah 8 cm. Mm -hmm. Betul dah. Okey cuma uh, agak sukar bila lakaran yang pertama tadi, okay, yang saya buat, okay dia ada kaki. Jadi susah. Ha, oh. Jadi terlalu banyak elemen di situ yang kita kena tambah. Jadi betul? saya ringkaskan. Ha, ringkaskan. Kaki ini pun nampak bentuknya agak kompleks. Ya, si betul. Go. Okay, mm -hmm. jadi kita tambah jadi macam ni dan ubah muka dia jadi satu warna saja. Jadi hmm. saya hanya gunakan warna hitam, hmm. warna kuning dan juga warna merah sahaja. Wow. Ha okey kita dah tahu ha. ni. Jadi kita nak buat yang ni, hmm. kita kena tahu dulu okey, apa peralatan yang kita guna, hmm. apa bahan yang kita perlukan, bila nak tahu bahan tu, kita kena tahu kos dia berapa. Oh. Ha sebab biasanya kita reka bentuk produk ni adalah untuk jualan. Okay. Aa, permintaan pelanggan. Ha, Baiklah. jadi nak tahu kita untung atau tidak, mm -hmm. aa, kita lihat berapa kos sebenarnya untuk kita buat aa, produk ni. Okey, boleh lihat dekat sini jadual pengiraan mm -hmm. kos bahan. Okey, disebabkan kita gunakan pen 3D ataupun pen 3 dimensi ni, okey, penggunaan dia, okey, kita kira filamen. Mm -hmm. Okey, contoh macam tadi kalau warna kita 3, jadi kita jimatlah. Kat situ kita guna 3 je. Ah, ha, tu yang saya cakap tadi kalau guna 10, mungkin filamen dia akan banyaklah. Ah. Jadi kos dia pun akan tinggi. Okey, contoh dekat sini filamen. Okey, saya hanya gunakan filamen merah, hitam dan juga kuning. Okey, filamen untuk 1 meter ialah 90 sen. Okey, kita perlu gunakan ialah 5 meter. Okey, ha, contoh lah, macam inilah. Okey, macam ni dalam 10 meter lah. Okey, ada mm -hmm. banyak. Okey okay. ah, 5 meter so darab saja jumlah. Mhm. Mm ah okey jadi kita kira. Okey yang akhir sekali mesti ada gelang kunci. Yeah, betul. Sebab kita buat gelang kunci. Mm -hmm. Ha gelang kunci 150 sen. Okey kita guna satu unit saja. Mm. Okey satu unit 150 sen jadi kita kira berapa jumlah dia. Okey macam tadi kita sebut ah. contoh filamennya banyak mm -hmm. jadi kos kita akan tinggi kat sini. Bila kos tinggi kat sini contohlah kita nak buat uh, perniagaan kita nak jual. Okey kita kena jual pada harga yang lebih lah sebab modal kita tinggi. Okay. Ha, contoh macam ni, modal kita RM12.20 je. Ha, mungkin ha. kita boleh jual untuk keuntungan katalah RM15. Ha, Baik dan untuk ya. kat situ, kalau banyak katalah RM10, kat situ je dah RM20. Ha, mm -hmm. Macam tak berbaloi pula orang nak beli, saiz gelang kunci yang kecil pada harga RM30. Betul, Haa. Cikgu. Saya setuju sangat sebab uh, mengira kos ni sangat-sangat penting walaupun kita dah tambah baik tapi still ada elemen kos. tu Ya, yeah, cikgu. betul. Baiklah, Cikgu, bagi lakaran saya dan mm -hmm. juga uh, semua lakaran yang saya hasilkan pada hari ini, mm -hmm. iaitu dua, mm -hmm. uh, mungkin Cikgu boleh menilai sedikit. Okey, mm. tadi Syafiqah dah dapat uh, tiga bintang. Yeah. Okay, saya tambah lagi jadi lima bintang sebab dia analisis, okay, dia faham uh, macam bagaimana nak analisis tu. Dia, dia dah buat pula lakaran pilihan dia yang menarik. Dia tambah baik, lebih dan saya bagi dia 10 bintang. Wah 10 bintang. Terima kasih cikgu Sahila. Markah penuh tu. Ah, beruntung Bertuntun sangat Kak Syafiq hari ini, kan. Cikgu boleh bagi sedikit rumusan ringkas bagi rakan-rakan kita yang sedang menonton. Okey, rumusan untuk hari ini, okay, kita belajar fokus pada lakaran. Okey ingat, lakaran tu ialah lahirnya idea kita. Okay, idea tu pelbagai. Bila pelbagai kita kena lihat semula idea kita pada lakaran, analisis. Okey, analisis ni Okey, uh, mm -hmm. analisis bergantung pada elemen. Okey, uh, fokus pada elemen, selepas tu baru kita tambah baik lakaran kita, baru kita tengok. Okey, inilah hasil produk kita yang akan kita buat. Uh, kesesuaian ah. dia. Uh, yang sebab yang nak buat hasil ni ialah kita sendiri. Betul. Uh, contoh kalau dia tak sesuai, mm -hmm. uh, kita yang nak gunakan produk tersebut, mm -hmm. kita yang nak jual. Uh, kalau kita nak gunakan susah tak boleh guna. Okey. Yang kedua, kalau kita nak jual, mungkin orang tak nak beli. Yeah. Ha, saya selalu besar contoh macam Shafika buat tadi ialah mm. 15 cm panjang macam ni. Siapa nak nak gantung kat beg yang panjang kan? Tak panjangkan? sesuai. Ya, cikgu. tidak sesuai. Itulah gunanya kita analisis lakaran sebelum yeah. kita buat projek kita. Setuju cikgu. Pentingnya yeah. kesesuaian bahan yeah, betul. terhadap apa keinginan kita untuk membeli produk mm. tersebut. Jangan ikut pada keinginan saja. <laughs> <laughs> Baiklah, terima kasih cikgu. Sayelah. Okay. Sebelum kita mengakhiri rancangan kita pada hari ini boleh ke kita mendapat sedikit rujukan daripada cikgu tentang di mana rakan-rakan kita boleh mendapat bahan-bahan rujukan untuk mata pelajaran dan tajuk kita pada hari ini cikgu baiklah okey kita akan dapatkan bahan-bahan tersebut di portal de lima wah portal de lima ya rakan-rakan semua jangan lupa dapatkan bahan rujukan di portal tersebut baiklah terima kasih cikgu Saila kerana berkongsi ilmu pada hari ini dan tidak lupa Sambar. juga kepada juru bahasa isyarat kita cikgu Nur Ilda. terima kasih cikgu-cikgu dan kepada anda yang sedang menonton terima kasih kerana menonton sehingga sehingga kita berjumpa lagi ya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye bye. Hey. Teknologi gunakan sains dalam mereka alatan bantu manusia. Teknologi mereka cipta mudah sen harian untuk bekerja menjimatkan tenaga jimat masa dan juga kos beri